Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Cikgu pasti murid-murid semua berada dalam keadaan sihat dan sentiasa menjaga kebersihan diri. Saya Cikgu Kamaldin dari SMK Datuk Lokman. Tajuk kita hari ini ialah Sistem Pemerintahan dan Pentadbiran Malaysia. Sebagai rakyat Malaysia, semestinya kita mengetahui ciri-ciri demokratik berparlimen yang dilaksanakan dalam negara kita. Sebelum itu, kita lihat dulu objektif pembelajaran kita pada hari ini. Di akhir pembelajaran, murid-murid dapat mentakrifkan demokrasi berparlimen. Murid-murid dapat menenaraikan ciri-ciri demokrasi berparlimen. Murid-murid dapat menjelaskan ciri-ciri demokrasi berparlimen. Murid-murid tahu tak apa maksud demokrasi? Ya, bagus. Demokrasi ialah suatu bentuk kerajaan dengan kuasa menggubal undang-undang dan struktur kerajaan ditentukan oleh rakyat. Dalam sistem demokrasi, undang-undang digubal sama ada oleh rakyat atau wakil yang dipilih oleh rakyat. Sebuah negara atau kerajaan yang mengamalkan sistem demokrasi dipanggil negara atau kerajaan yang demokratik. Demokrasi adalah satu sistem kerajaan di mana semua orang, sebuah negara atau tata negara yang terlibat dalam membuat keputusan tentang perkara-perkaranya lazimnya dengan undi untuk memilih wakil-wakil bagi sebuah parlimen atau perhimpunan serupa. Murid-murid mesti sering mendengar perkataan demokrasi apabila menonton TV, kan? Ha, inilah maksudnya. Tetapi apakah pula maksud demokrasi berparlimen? Ya, demokrasi berparlimen bermaksud rakyat melibatkan diri dalam sistem pentadbiran negara. Manakala raja-raja Melayu menjadi lambang taat setia rakyat. Malaysia mengamalkan sistem demokrasi berparlimen di bawah pentadbiran Raja Berperlembagaan dengan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Negara. Salah satu kriteria sistem demokrasi berparlimen adalah pembahagian kuasa kepada tiga bahagian di dalam pemerintahan, iaitu perundangan, kehakiman dan eksekutif. Malaysia juga merupakan sebuah negara yang mengamalkan sistem demokrasi berasaskan kepada sistem persekutuan. Berdasarkan kepada peruntukan ini, negeri-negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Pahang, Terengganu, Kelantan, Sarawak dan Sabah telah bersetuju dengan konsep penubuhan negara Malaysia. Murid-murid, pada siri yang lepas, kita telah mempelajari 5 ciri-ciri demokrasi berparlimen, iaitu kebebasan hak asasi, perlembagaan, parti politik, pilihan raya dan parlimen. Maka pada hari ini, cikgu akan sambung dan terangkan dengan 2 ciri lagi, iaitu kuasa pemerintahan dan konsep raja berperlembagaan. Maka ciri yang ke-6 ialah kuasa pemerintahan. Negara mengamalkan konsep pengasingan kuasa di mana kuasa pemerintahan dibahagikan kepada 3 cabang, iaitu badan perundangan, badan pelaksana dan badan kehakiman. Menurut konsep ini, kuasa pemerintahan dibahagikan kepada 3 cabang,
yaitu badan perundangan atau legislatif, badan pelaksana atau eksekutif, dan badan kehakiman atau judiciary. Ketiga-tiga badan ini harus dipegang oleh pihak yang berasingan untuk mengelakkan pembulutan kuasa. Badan yang pertama ialah badan eksekutif. Eksekutif juga disebut pemerintah atau kerajaan di dalam sistem parlimen dan juga disebut sebagai pentadbiran di dalam sistem kongres. Badan ini bertanggungjawab melaksanakan undang-undang yang diluluskan oleh pihak legislatif. Ketua eksekutif di dalam sesebuah negara republik dipanggil presiden, manakala negara lain dipanggil sebagai perdana menteri. Badan ini merangkumi banyak sektor kerajaan seperti pelbagai kementerian, jabatan, kerajaan tempatan dan juga agensi kerajaan seperti organisasi polis, tentera dan kastam. Jemaah Menteri atau Kabinet merupakan badan pelaksana dasar-dasar kerajaan. Kabinet merupakan pembuat dasar tertinggi negara. Tugas Jemaah Menteri atau Kabinet adalah membubal dasar-dasar kerajaan dalam semua perkara. Perdana Menteri merupakan ketua Jemaah Menteri. Biasanya, Perdana Menteri atau Timbalan Perdana Menteri juga mengetahui sesebuah atau beberapa kementerian. Setiap kementerian bertanggungjawab menggubal dasar-dasar kerajaan, merancang serta menyelaras program pembangunan ekonomi dan sosial di negara kita. Badan yang kedua pula ialah Badan Perundangan. Badan Perundangan ialah sejenis majlis perundingan perwakilan yang memiliki kuasa untuk menggubal, meminda dan meratifikasikan undang-undang. Ia dikenali dengan banyak nama, dengan yang paling umum merupakan Parlimen dan Kongres. Walaupun istilah-istilah itu juga membawa pengertian yang lebih khusus. Dalam sistem berparlimen, Badan Perundangan ialah badan yang tertinggi dan yang melantik cabang eksekutif. Perundangan merujuk pada undang-undang yang digubal oleh Badan Perundangan yang dipertanggungjawabkan oleh perlembagaan. Fungsi Badan Perundangan adalah menggubal undang-undang bagi menjamin keadilan dan kesejahteraan rakyat. Parlimen ialah Badan Perundangan yang bertanggungjawab menggubal undang-undang di negara kita. Parlimen terdiri daripada Yang di-Pertuan Agong, Dewan Negara dan Dewan Rakyat. Jadi, pasti murid-murid keliru tentang perbezaan antara Dewan Rakyat dan Dewan Negara kan? Mari cikgu terangkan agar murid-murid lebih jelas. Dewan Rakyat merupakan dewan terpenting kerana ahlinya dipilih oleh rakyat dalam pilihan raya umum. Setiap ahli mewakili satu kawasan pilihan raya. Dewan Rakyat mengandungi 222 orang ahli yang mewakili semua kawasan pilihan raya di seluruh negara yang digelar Yang Berhormat. Murid-murid, apakah kriteria ahli Dewan Rakyat? Ya, kriteria ahli Dewan Rakyat ialah yang pertama, warga negara Malaysia. Yang kedua, berusia 21 tahun ke atas. Yang ketiga, tiada rekod jenayah. Yang keempat, waras fikiran. Yang kelima, bukan merupakan seorang yang muflis. Dan yang keenam, tempohnya 5 tahun yang dianggap sepenggal. Apakah tugas utama Dewan Rakyat? Tugas utama Dewan Rakyat adalah mengubal dan meluluskan undang-undang pada peringkat Dewan Rakyat. Undang-undang yang dibuat oleh Parlimen dinamai Akta dan undang-undang yang dibuat oleh Dewan Undangan Negeri
dinamai enactment, kecuali di Sarawak dan Sabah dinamai ordinance. Murid-murid, mari kita lihat suasana perbincangan dalam Dewan Rakyat. Mas, terima kasih Muhammad. Saya lama berdiri, Muhammad Speaker. Lebih awal. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan takziah kepada mangsa-mangsa letupan bom di Beirut yang mengorbankan lebih 100 nyawa setakat ini. Iaitu Yang Tipetua, Yang Berhormat Menteri, saya merujuk kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh Ahli Parlimen Parik Sulong pada masa itu pengurusi PAC 28 November 2019. Jika saya dapat bacakan kenyataannya, PAC Parlimen mendapati Malaysia Industry Government of High Technology, MIT, pada masa itu sebuah syarikat di bawah JPM telah meluluskan. Dewan Negara atau Senat pula merupakan dewan tertinggi dalam sistem pemerintahan negara kita. Dewan Negara mengandungi 69 orang ahli. Ahli Dewan Negara yang digelar senator ini mewakili setiap negeri dan mereka dilantik tanpa melalui pertandingan dalam pilihan raya. Taraf senator sama dengan ahli parlimen. Mereka boleh dilantik menjadi ahli jemaah menteri. Keahlian Dewan Negara dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Sekarang murid-murid, apakah pula kriteria seorang ahli Dewan Negara? Ya, betul. Kriterianya untuk menjadi seorang ahli Dewan Negara ialah yang pertama, warga negara Malaysia. Yang kedua, berumur melebihi 30 tahun. Yang ketiga, waras fikiran. Yang keempat, tidak muflis atau bankrap. Yang kelima, tiada rekod jenayah. Yang keenam, tidak pernah didenda melebihi RM2,000 atau lebih di mana-mana mahkamah. Apakah tugas Dewan Negara? Ya, murid-murid. Tugas Dewan Negara ialah memperbarui rang undang-undang Dewan Rakyat, menggubal rang undang-undang Dewan Rakyat, meluluskan rang undang-undang Dewan Rakyat. Jadi, siapakah ahli Dewan Negara? Ahlinya terdiri daripada individu yang telah memberikan sumbangan cemerlang dalam perkhidmatan awam, bidang profesional atau bidang-bidang tertentu seperti perniagaan, perusahaan, pertanian, kesenian dan kebajikan, atau yang mewakili sesuatu kumpulan minoriti seperti orang asli. Baik, murid-murid, sekarang mari kita lihat video ini untuk lebih tahu tentang prosedur di Dewan Negara pula. 7 DR32 Palang 2019, Rang Undang-Undang Perbekalan 2020. 8 DR33 Palang 2019, Rang Undang-Undang Keuangan 2019. 9 DR34 Palang 2019, Rang Undang-Undang Franchise Pindaan 2019. 10 DR35 Palang 2019, Rang Undang-Undang Hak Cipta Pindaan 2019. 11 DR36 Palang 2019, Rang Undang-Undang Lembaga Promosi Kesihatan Malaysia Pembubaran 2019. 12 DR38 Palang 2019. Badan yang ketiga pula ialah Badan Kehakiman. Kehakiman di Malaysia merupakan gambaran maruah dan imej di kalangan pengamal undang-undang, rakyat biasa dan perseptif masyarakat antarabangsa terhadap permisahan antara kuasa eksekutif dengan kuasa kehakiman di Malaysia. Badan Kehakiman mempunyai kuasa mendengar serta menentukan perkara sivil dan jenayah. Perkara sivil berkaitan dengan saman biasanya memerlukan affidavit. Perkara jenayah pula melibatkan kanun keseksaan. Badan Kehakiman boleh menentukan kesahihan undang-undang yang dibuat oleh badan perundangan dan pihak badan pelaksana. Badan Kehakiman juga berkuasa mentafsirkan perlembagaan persekutuan dan perlembagaan negeri. Sistem mahkamah telah diwujudkan oleh Perlembagaan Malaysia untuk melaksanakan tugas kehakiman di negara ini.
mahkamah mempunyai kuasa mentafsirkan perlembagaan negara, mentafsirkan undang-undang, mengisytiharkan undang-undang bertulis kerajaan persekutuan atau kerajaan negeri, dan mempunyai kuasa mengisytiharkan sesuatu tindakan kerajaan tidak sah di sisi undang-undang. Mahkamah tidak boleh meminda undang-undang kerana perkara itu merupakan kuasa badan perundangan atau parlimen. Mahkamah atasan pula terdiri daripada Mahkamah Tinggi Melaya, Mahkamah Tinggi Sarawak dan Sabah, Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan. Ingat murid-murid, setiap satu mahkamah mempunyai fungsi dan bidangnya yang tersendiri. Pastikan murid-murid tahu agar senang di masa hadapan kelak. Semua hakim dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong dengan nasihat Perdana Menteri. Urusan pelantikan, kenaikan pangkat dan pelucutan jawatan terletak di bawah kuasa Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Seseorang hakim tidak boleh dipecat sewenang-wenangnya tanpa sebarang sebab yang munasabah. Adakah murid-murid masih mengikuti pelajaran ini? Bagus murid-murid. Macam inilah pelajar cikgu. Bersemangat dalam pembelajaran dan fokus. Ciri yang terakhir ialah raja berperlembagaan. Ianya ialah sistem pemerintahan yang mengekalkan raja yang digelar Yang di-Pertuan Agong sebagai pemerintah tertinggi negara dan negeri. Yang di-Pertuan Agong dibantu oleh Perdana Menteri. Lihat gambar tokoh ini. Inilah Yang di-Pertuan Agong kita untuk penggal ini, iaitu Yang di-Pertuan Agong Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bilal Shah Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Mustaqin Bilal Shah. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 telah mewujudkan jawatan Yang di-Pertuan Agong berdasarkan kepada cadangan dalam Suruhanjaya Red yang memaksudkan peruntukan mengenai Yang di-Pertuan Besar di sisi perlembagaan bagi persekutuan yang akan dipilih di kalangan Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja. Yang di-Pertuan Agong dikatakan akan menjadi simbol perpaduan negara. Mengikut perkara 32/1 Perlembagaan Persekutuan, Yang di-Pertuan Agong adalah utama negara bagi persekutuan yang memperuntukkan bahawa baginda adalah utama negara bagi persekutuan yang mempunyai keutamaan dan mengatasi segala orang dalam persekutuan dan tidak boleh didakwa dalam perbicaraan mana-mana mahkamah sekalipun kecuali dalam mahkamah khas. Raja berperlembagaan bermaksud sistem pemerintahan beraja mengikut peruntukan dalam Perlembagaan Malaysia. Yang di-Pertuan Agong bertindak berdasarkan Perlembagaan Malaysia dan nasihat Perdana Menteri. Bidang kuasa Yang di-Pertuan Agong mengikut Perlembagaan Malaysia ialah sebagai Ketua Negara, Yang di-Pertuan Agong mengetuai 3 badan kerajaan iaitu Badan Perundangan, Badan Eksekutif dan Badan Kehakiman. Baginda mempunyai kuasa memanggil dan membubarkan parlimen. Baginda juga merupakan ketua tertinggi angkatan bersenjata. Yang di-Pertuan Agong berkuasa mengampunkan dan menangguhkan sesuatu hukuman terhadap kesalahan yang dibicarakan oleh Mahkamah Tentera. Baginda bertanggungjawab menjaga dan memelihara kedudukan dan hak istimewa orang Melayu. Baginda boleh menitahkan Majlis Raja-Raja Melayu mengadakan mesyuarat bagi membincangkan keistimewaan, kedudukan, kehormatan dan kemuliaan Raja-Raja Melayu. Jadi, murid-murid pasti dah kenal Yang di-Pertuan Agong kita kan? Alhamdulillah, kita telah pun selesai mempelajari salah satu ciri demokrasi berparlimen iaitu Perlembagaan Malaysia. Sekarang, mari kita uji minda semua murid-murid.
murid-murid berdasarkan aktiviti yang diberikan. Soalan latihan pertama berdasarkan soalan struktur. Soalan pertama, apakah maksud demokrasi berparlimen? Betul, rakyat melibatkan diri dalam sistem pentadbiran negara. Jawapan kedua, Raja-Raja Melayu menjadi lambang taat setia rakyat. Soalan kedua, nyatakan tiga ciri demokrasi berparlimen. Jawapan pertama, perlembagaan. Yang kedua, raja berperlembagaan. Dan yang ketiga, kuasa pemerintahan. Soalan ketiga, siapakah yang menjadi lambang taat setia rakyat kepada negara? Yes, jawapannya Yang di-Pertuan Agong. Soalan keempat, terangkan maksud perlembagaan. Pertama, undang-undang yang tertinggi yang menjadi asas kepada pembentukan sesebuah kerajaan. Soalan seterusnya, senaraikan perkara-perkara dalam perlembagaan Malaysia yang tidak dipersoalkan. Jawapan pertama, pemerintahan beraja. Kedua, agama Islam. Dan yang ketiga, kedudukan bahasa Melayu. Soalan latihan kedua berdasarkan soalan esei yang berdasarkan unsur kibat. Jom murid-murid, kita cuba menjawab soalan tersebut. Soalannya, sebagai rakyat Malaysia, mengapakah kita perlu memertabatkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen? Bagus, murid-murid. Yang pertama, sistem ini dapat menjamin keadilan semua rakyat. Yang kedua, memelihara keamanan hidup rakyat. Yang ketiga, melindungi hak asasi rakyat. Yang keempat, menjamin kebebasan rakyat jelata. Yang kelima, mengekalkan keharmonian hidup rakyat. Yang keenam, memastikan ketelusan pelaksanaan dalam kerajaan. Dan yang ketujuh, memantapkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen. Serta, ya bagus, menentukan kesahihan undang-undang. Wow, murid-murid, dapat menjawab dengan betul sekali. Tahniah cikgu ucapkan. Cikgu harap selepas kamu mempelajari topik pada hari ini, kamu akan memahami ciri-ciri demokrasi berparlimen dengan lebih berkesan. Ingat, murid-murid, penting bagi kita untuk mengetahui ciri-ciri demokrasi berparlimen. Jangan lupa tentang konsep ciri-ciri demokrasi berparlimen yang mengamalkan 3K4P. Iaitu, 3K itu apa? Konsep raja berperlembagaan, kebebasan hak asasi manusia dan kuasa pemerintahan. 3K. Manakala 4P, perlembagaan, parti politik, pilihan raya dan parlimen. Ketahuilah bahawa setiap ciri-ciri yang menjadikan negara kita sebagai negara yang teratur dan selamat serta menghormati hak kita sebagai rakyat. Sebagai warga negara Malaysia, kita dapat menghayati serta mendaulatkan perlembagaan Malaysia dengan memahami kuasa perlembagaan secara terperinci. Di sini, cikgu selitkan video terakhir untuk tatapan murid-murid sebagai informasi ringkas tentang perlembagaan Malaysia. Dengan Perjanjian London yang ditandatangani oleh Tunku Abdul Rahman Putra selaku Ketua Rumpungan Kemerdekaan Tanah Melayu dengan Kerajaan British pada 8 Februari 1956 di Lancaster House, London, maka bermulalah era baru bagi Persekutuan Tanah Melayu yang bakal bebas dan merdeka. Lanjutan daripada perjanjian ini, sebuah suruhanjaya bebas bagi menggubal perlembagaan baru Persekutuan Tanah Melayu telah diwujudkan. Suruhanjaya ini dipanggil Suruhanjaya Reed yang turut dianggotai oleh wakil-wakil empat anggota negara-negara Commonwealth. Ingat, murid-murid, tanpa perlembagaan, jenta kerajaan tidak dapat berjalan lancar serta efektif untuk rakyat Malaysia keseluruhan. Maka terbantutlah kerajaan Malaysia nanti. Murid-murid, sebagai rakyat berbilang kaum, kita perlu mentaati setiap ciri-ciri demokrasi berparlimen supaya kita dihormati dan disegani di dunia serta dapat menjadi contoh kepada negara bermasyarakat majmuk yang lain. Baiklah, murid-murid semua, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Pastikan anda taat setia dan menjunjung kasih perlembagaan Malaysia.
InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada masa datang. Assalamualaikum semua. Jumpa lagi.